dia karakter dia dengan angkuhnya dia tangkap seorang ketua orang beriman kamu selama ini menyusahkan aku kerana kamu kata ke aku seorang yang kafir aku bukan tuhan sekarang sebagai balasan kepada kamu aku akan bunuh kamu di hadapan orang ramai tajal ditangkap ustaz ini tuan-tuan orang alim ini depan orang ramai dipotong dicincang ini tuan-tuan ini yang cincang-cincang orang dalam TV ni adibari Dajjal juga rupanya kan dia baca cerita dajal dia ikut jadi dajal tuan-tuan ada ke boleh potong orang sampai 15 la ilaha illallah muhammad rasulullah apa punya manusia ni tuan-tuan binatang apa yang hidup di muka bumi agaknya ya eh? dajal ni dipotong ustaz ini orang alim ini dipotong kemudian dia kata pada semua orang tengok dia ni derhaka kepada aku engkar pada aku aku bunuh dia tuan-tuan ni -tuan, Allah sekalian sekarang aku nak hidupkan dia balik semula dia pun seru hidup balik semula orang ni selepas dipotong lumat tuan-tuan hidup balik semula dan orang yang dibunuh dan bercantum seluruh tubuhnya kini berkata dengan lebih yakin demi Allah sebelum ni aku menyangkakan kau dajjal hanya sangkaan tapi sekarang lebih bertambah iman aku memang betul kau ni dajjal <laughs> dalam hadis menerangkan seperti itu dan bila dia nak potong orang ni kali kedua dah tak jadi lagi tuan-tuan dia nak potong tak boleh dah dan dajjal ini akhirnya telah pun dibunuh ya bila dia berusaha untuk masuk Mekah tidak boleh dan masuk ke Marina tidak boleh kerana kedua-dua tempat ini protected dipelihara oleh Allah Subhanahu wa taala daripada dajjal. Ya ala qabil Madinah malaikatun ghilaz shidat di atas batasan sempadan Madinah dia ada malaikat-malaikat yang bengis dia jaga musuh-musuh Allah dia masuk tuan-tuan termasuk dajjal tidak boleh masuk jadi akhirnya Dajjal ini telah dibunuh tuan-tuan yang dimuliakan Allah sekalian. Selepas dia membawa fitnah yang banyak kita lihat. Ya dan Dajjal ini adalah satu peristiwa yang paling besar berlakunya kiamat seperti disebut dalam hadis sahih tanda-tanda besar kiamat. Itu sebab dia ajar kita untuk baca suratul kahfi baik 10 yang awal ataupun 10 yang akhir dalam hadis yang lain. Man qara'a ashar awakhir min suratul kahfi usima min ad-dajjal. Sama ada baca yang awal 10 atau baca yang akhir 10, berkekalan maka Allah Subhanahu wa taala akan selamat seorang itu daripada fitnah Dajjal dan ia merupakan satu fitnah akhir zaman antara yang terbesar tuan-tuan dimuliakan Allah sekalian dia akan dibunuh oleh Nabi Isa ya Nabi Isa ni turun di menara putih di kota Damsyik di Mashk Damaskus ha, ya Nabi Isa akan turun di situ di atas sayap dua orang malaikat dan kepala Nabi Isa ni masih lagi turun titikan-titikan air seolah-olah baru lepas mandi dan Nabi Isa yang akan membunuh Dajjal ni Tuan-tuan yang dimuliakan Allah sekalian Mengambil tanggungjawab daripada Imam Imamul Mahdi Yang sebelum itu telah berjuang untuk menegakkan Islam Dengan keadilan pemerintahan berasaskan kepada Quran dan juga Sunnah Ini adalah peristiwa-peristiwa akhir zaman Yang termaktub dalam kitab-kitab hadis Kita boleh lihat dalam Fathul Bari sebagai contohnya Kita boleh lihat dalam sahih Muslim Syarah sahih Muslim oleh Imam An-Nawawi Kita boleh melihat sedikit dalam Riyadus Salihin pada bab yang terakhir daripada kitab yang mulia ni tuan-tuan cerita tentang zaman maka surah kahfi yang kita baca ni mengandungi pengajaran yang banyak mengajak kita untuk mengambil berat bab ilmu dan bekerjalah secara berpasukan ya tanpa pasukan ni hati kita tidak kuat tuan-tuan sentiasa seruan dalam Quran itu menyeru kepada persatuan ya dullahi ma'al jamaah tangan Allah Subhanahu wa taala bersama dengan jamaah ya ilmu amal kekuatan datang dengan persatuan ukhuwah Islamiah dan dalam nak amalkan ukhuwah ni tuan-tuan amalkanlah lima perkara ya disebut dalam hadis-hadis Nabi SAW alaihi wasallam nombor satu belapang dadalah kepada kelemahan saudara-saudara se-Islam se kita mertabat iman yang paling rendah dalam persaudaraan Islam ini bila kita melihat kelemahan orang Islam tu sebagai kelemahan kita kita kena tampung kena baiki dan setinggi-tingginya yaitulah seorang itu mengutamakan saudara sesama Islamnya melebihi kepentingan pribadi kerana itu yang dipuji oleh Allah Subhanahu wa taala dalam suratul hasyr wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khassasah nombor dua dalam persahabatan Islam ni tuan-tuan untuk diperkuatkan banyaklah kita memaafkan orang Islam yang lain tuan-tuan dan amalkanlah apa yang kita namakan sebagai hadiah menghadiahkan tahadau tahabbu berilah hadiah supaya kamu cinta kepada orang lain hadiah ni tak banyaklah tuan-tuan Bulan Ramadhan ni Hadiahlah sepaket -se korma Kepada jiran kita Pada sahabat satu kolej kita Kepada rakan sepejabat kita Moga-moga masuk dalam hadis Man fattah iman falahu ajruhu Illa annahu layan kusmin ajrihi syai'un Kita bagi orang makan korma Buka puasa Ya yeah, dia kita perolehi pahala puasanya Tapi yang ada pada dia pun tidak berkurangan Ah ha, ya yeah? Nombor tiga dalam Islam ini dituntut kita ziarah menziarahi tuan-tuan. Banyak hadis menceritakan kelebihan ziarah. Antaranya dalam ulama salihin bila Nabi dah wafat, Abu Bakar dan Umar pergi menziarahi seorang perempuan yang Nabi selalu ziarah kepadanya. Mana kita boleh ziarah orang perempuan yang salihah tuan-tuan. Dengan syarat jangan ada unsur-unsur khalwat yang haram. Kan tuan-tuan? Ya, jauhilah perkara seperti ini. Mesti berdua berziarah perempuan yang bukan mahram kita macam Abu Bakar Umar menziarahi Ummu Aiman tiba-tiba bila duduk dengan orang salihah sepertinya Ummu Aiman menangis ya lalu ditanya oleh Abu Bakar wahai Ummu Aiman mengapa kamu menangis bukankah nabi telah kembali kepada Allah dan peruntukan yang Allah sediakan jauh lebih baik daripada yang kita mampu sediakan jawapan Ummu Aiman benar tetapi Tidakkah engkau tahu sejak Nabi wafat wahyu sudah tidak sampai kepada kita lagi? Sudah tidak ada wahyu lagi. Jadi manusia akan selalu berselisih. Barulah Nabi, barulah Umar dan Abu Bakar menangis bersama-sama dengannya tuan-tuan. Nombor empat dalam konteks kehidupan ni tuan-tuan. Kalau kita dengar keaiban saudara kita dihebah-hebahkan, kita tutuplah tuan-tuan. Ya, kita tutup keaiban. Selagi orang tu orang beriman, dia ada kekurangan, kita tutuplah keaiban ni tuan-tuan. Idza balaghaka an akhika shay'un takrahuhu faltamis lahu Kita dengar satu kaibaan saudara kita kita tutup. Ya. Dan yang terakhir sekali kita hendaklah mendoakan untuk saudara-saudara kita agar dia mendapat hidayah, agar dia dapat buat ketaatan, ya agar dia jadi orang saleh, agar sentiasa dingin dibimbing oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi inilah intisari surah Al-Kahfi yang dapat saya sampaikan pada malam ini. Moga-moga memberi kefahaman kepada kita yang mendalam surah yang telah kita baca tadi ajaklah anak-anak kita untuk baca pada malam Jumaat surah ini, isteri kita ya, kalau kita baca surah Yasin, bacalah tiap-tiap malam tapi hari Jumaat, cuba fokus baca surah Al-Kahfi, kerana jelas kelebihan yang telah dinyatakan oleh Nabi SAW itu tuan-tuan, yang terakhir sekali terakhir pada kali ini saya berdakwah di media kan tuan-tuan, lama saya lihat media Islam ni harus diperkukuhkan lah tuan-tuan Ya, tuan-tuan ada yang minat dalam bidang akademik, ada yang minat dalam bidang politik, ada yang minat dalam bidang pendidikan, ada yang minat dalam bidang perubatan. Islam semuanya alhamdulillah. Tapi saya menjangkakan kalau kita tak ambil berat bab media Islam, lambat laun besok identiti Islam akan pupus, tuan-tuan. Karena bila media kita membawa masuk satu benda yang tidak benar daripada Perlis sampai ke Sabah semua sekali akan jadi sama tuan-tuan perhatikan anak-anak dara kita kadang-kadang dia pakai tudung Tapi dadanya nampak Macam mana tuan-tuan Dia pakai seluar betul Tapi ketat Semua badan dia nampak Budaya tu kalau kita pergi Dari Perli sampai ke Sabah Sama tuan-tuan Tukup -tuan. hati tak Dia pakai tudung elok dah Tapi pakai t-shirt Nampak ketiak ni tuan-tuan ha. Macam mana tuan-tuan Dia bukan tutup aurat Dia membungkus auratnya Kenapa Karena yang ditayangkan dalam televisyen, dalam media Itulah benda yang masuk dalam fikiran dia tuan-tuan Daripada Perlis sampai ke Sabah, Gaya pakai budak-budak semua sama Masa tak? Kenapa? Kerana media Kalau media tuan-tuan kita ceramah pada malam ini Ada seribu orang datang dengar Tapi kalau media yang namanya televisyen itu Satu juta, dua juta orang tengok tuan-tuan Semua dakwah ni kena berjalan sekaligus Tidak dinafikan Tapi kalaulah kita dapat satu media Islam yang baik tuan-tuan jadi mekanisme dakwah yang sangat cemerlang kan itu kalau kita lihat dulu ada satu iklan dalam TV yang ditayangkan pada hari raya iaitulah seorang ayah bercakap dengan anaknya anaknya masih kecil